Assalamualaikum 4 hari bulan April 2025 Hari Liberation Day untuk Trump Iaitu hari tarif sedunia Yang Trump berikan Yang umumkan Rusia dan Belarus Tak ada dalam senarai kerana apa? Anda tahu perang sejak perang Ukraine Rusia kena sekatan ekonomi seteruk-teruknya hingga kan tidak ada ekspor barangan Rusia ke US hanya ada beberapa sahaja itu pun barang yang terlalu penting untuk uh, US seperti uranium. Ha, ini semua terlalu penting untuk US lah. Jadi tak kena tarif pun Rusia dan Belarus. Tapi negara-negara lain yang kena. Seperti EU 20%. Ini sungguh menyakitkan eh, apabila EU sudah tidak lagi memberi barangan Rusia lagi kena tarif lagi menyakitkan lagi ekonomi mereka. Terjadi kepada EU ally pro US pun kena juga dengan Trump, tapi 20% Vietnam 46% macam mana Vietnam boleh kena sampai 46% kerana Vietnam barangan-barangan negara mereka kebanyakannya di ekspor ke US ha, lepas ni, kalau Nike brand, kalau dulu harganya begini, tak lama lagi lagi naik lah ha, macam tu lah akan jadi eh dan China 34%. India pun kena 28%. Taiwan 22%, Thailand 36%, South Africa 30%. Cambodia 29%, Pakistan 29%, Malaysia 24%, Japan 24%. Ini membahayakan apa yang Trump lakukan ni orang nampak macam semakin membunuh hegemoni US dollar bukan makin membantu untuk saya kerana orang lepas ni tidak akan pandang kepada US lagi dengan apa yang dia lakukan dia mengambil langkah yang desperate dan membahayakan US dan macam-macam terjadi eh minggu ni sejak saya tak buat berita beberapa hari ini kerana saya pun ada perang saya sendiri iaitu saya nak mengembirakan ibu saya sahaja yang ada dalam hidup saya sekarang kerana ayah saya pun dah tiada sebab tu saya nak mengembirakan dia sebab tu saya nak spend my whole hari raya dengan ibu tercinta dan isteri anak dan adik-beradik minta maaf teman-teman eh dan kita cerita sedikit pasal Yaman. Yaman. Macam mana dia boleh menembak jatuh HQ9 drone US yang harga berjuta dolar. Mereka ada misal pertahanan udara mereka sendiri yang bernama Syed. Dan misal ini adalah teknologi Iran. Iran yang membantu Yaman membangun teknologi ini sebab tu mereka berjaya menjatuhkan drone US dan seperti biasa mereka juga dapat menembak kapal perang US Truman dan di Lubnan juga Israel masih menyerang masih menyerang Beirut untuk ke, kali kelima, teman-teman. Untuk kali kelima, mereka menyerang Beirut. Ini mencabar Hezbollah. Kerana Hezbollah tidak menyerang Israel kerana Hezbollah menghormati pemimpin tertinggi di Lebanon kalau boleh Hizbullah menyuruh mereka menyelesaikan masalah ini antara mereka dan Israel secepat mungkin tapi tidak Israel masih menyerang Ramadan jadi Hizbullah mengumumkan yang kami bersedia bila-bila masa saja untuk menyerang Israel kata Hizbullah dan berita di Israel pula mengatakan yang ini Israel nak panaskan Panaskan di negara Arab untuk menunjuk meminta simpati US. Sekarang iaitu dia berkata yang Iran 1000 hypersonic missile muncungnya muncung peluru berpandu ni menghala ke Emona power plant Israel nukleupan pelan Israel nampak? kalaulah Israel dan US menyerang nuklear power, power plant Iran saya rasa Israel punya nuklear power plant pun Iran akan boom kalau kita lihat kalau, kalau betul saya rasa betul ini bukan uh, menipu berita ini bukan berita tipu saya rasa Iran sekarang sedang bersedia bukan itu sahaja dan Iran juga memberi amaran kerana apa pergerakan-pergerakan jet-jet pejuang US uh, B-52 bombers uh, dengan membawa bom-bom yang 3,000, 2,500 ton Brother di Diego Garcia Ebes Ok Diego Garcia Ebes Begitu aktif Menghantar bom Untuk apa kita tak tahu Tapi ini adalah perang besar Oleh US US tengah bersedia Dan di situ ada dekat 4,000 4,000 askar US Yang berada di sana Dengan askar machinery yang bersedia Kita tak tahu berperang dengan siapa dengan bom-bom bunker busters ni semua Semua ada di situ sekarang Aktif hari-hari Jadi Iran memberi Iran memberi Amaran Yang pertama aku akan serang ni Diego Garcia ni Kerana mereka mampu Mereka mampu dan juga Dimona Nuklear plant jadi perang ini tidak akan berhenti kerana Donald Trump sekarang tak seperti yang kita kenal sebelum dia menjadi presiden sekarang. Dia dah berubah sekarang. Dia dah berubah dan dia tidak tahu apa yang dia lakukan sekarang. Iaitu kita pun tak dapat baca lah teman-teman apa yang dia nak. Wartawan pernah bertanya dengan Putin. Jika anda nak presiden US, Siapa yang anda pilih? Putin berkata Biden. Kenapa? Kenapa pilih Biden? Kerana Biden mudah dibaca. Dan Trump susah nak dibaca pemikiran dia. Dan juga apa yang Trump lakukan sekarang terhadap Yaman adalah lebih teruk daripada apa yang Biden lakukan sebelum ini di Yaman. Sekarang Trump melakukan lebih teruk, teman-teman. Ini sajalah yang boleh dikatakan sekarang. Kita doakan untuk pejuang-pejuang. Apa yang mereka lakukan sekarang di Asia Barat adalah untuk Gaza. Itu saja. Bukan susah. Tapi mereka macam Donald Trump ni Tak nak memahami Assalamualaikum Ura Everybody